saya meneruskan ucapan perbahasan saya pada hari ini. Pertamanya, saya berasa berbesar hati kerana dapat menganggotai Dewan Senat yang mulia ini. Kita masing-masing bergerak atas dasar profesionalisme dan kepakaran bidang masing-masing, walaupun kita semua secara peribadi ada sentimen dan politik masing-masing. Kita semua mempunyai pelbagai baju yang kita pakai sebagai ahli Dewan Negara. Saya sendiri sebagai contoh mewakili Kerajaan Negeri Kelantan. Walaupun di sini kami hanya berdua sahaja dengan YB Tuan Haji Ustaz Mustafa, tapi bila di Kelantan, kami adalah sebuah kerajaan. Sebagai sebuah kerajaan, kepentingan rakyat menjadi keutamaan. Kami juga mempunyai tekanan dan cabaran tersendiri untuk mentadbir. Maklumlah, sebenarnya mengekalkan dan meningkatkan pentadbiran dan pencapaian selepas kemenangan itu bukan mudah. Apatah lagi kami selalu dikatakan sebagai sebuah negeri yang miskin dan tidak pandai mentadbir. Namun begitu, kami berbangga dan berasa bertanggungjawab dengan mandat yang masih diberikan oleh rakyat pada PRU14 baru-baru ini, walaupun di peringkat negara dan beberapa negeri mengalami perubahan. Buat pengetahuan ahli Dewan yang mulia, berdasarkan Jabatan Perangkaan Malaysia yang dibentangkan dalam Sidang DUN Kelantan baru-baru ini, pendapatan penengah telah meningkat sebanyak 6.6% setahun daripada 4585 pada 2014 kepada 5228 pada 2016. Dan purata pendapatan rakyat Kelantan sekarang juga telah meningkat sebanyak 6.2% setahun daripada 6141 pada 2014 kepada 6958 pada 2016. Insiden kemiskinan pula telah berkurang daripada 0.6% pada 2014 kepada 0.4% pada 2016. Sebagai sebuah kerajaan, kami tidak sekadar bersikap defensif, tapi kami memandang serius segala teguran dan tuduhan, dan kami akan ambil sebagai sempadan buat kami bagi memperbaiki pentadbiran sedia ada. Saya juga mengharapkan hubungan G2G, government to government, akan berlangsung dalam semangat federalisme yang baik dalam pemerintahan kerajaan yang baru. Semoga amalan sebelum ini tidak diikuti oleh kerajaan sekarang. Selain daripada baju kerajaan, saya juga sebenarnya memakai baju mewakili rakyat Kelantan. Bila bercakap pasal rakyat Kelantan, kita bukan sahaja bercakap tentang bangsa Melayu, tapi kita juga bercakap pasal Melayu, Cina, India, Siam dan orang asli. Jadi masalah mereka adalah masalah kita juga. Saya juga memakai